So, much needed. Can we return? Yeah. Fuck. Thank you. Can I feel? Fuck. Keep bottle of water. Gratis. Ah, bro. Season thug. We have toilet, huh? Yeah. I didn't need it. Yeah, thug. Gratis, thug. I'm not going to die alone, isn't it? No? Oh, brother. I'm not going to die alone. Lahir sama lah. Oh, lain tu. Ah, lah. Panjat di mana lah? Mana sahaja boarding dia lah. Boarding dia lah. Eh? Dia buat sahaja. Ah, itu. यहाँ तो क्यों लाइक रहते हो क्या? हम रहते हैं। Gratis tak ini tu? Ani, oh. Ani tiang you. Hai. Gratis ini. Ya, ini sangat lehat ya, kalau gratis lagi. Ya, apa kata kata tanda? Dia kau dah makai? Kami kan tahu tak? Boleh kami asal. Justru hat. Hello. Ini apa itu mana? Ia lagi kami yang kau ni. Ia dah ni orang last kau ni. Ia kami yang dah ni orang last. Ia baru suruh kerja. Ah, ia baru suruh kerja. Ia. Kosari dah ini yang mana? Heli fiar. Kami yang baru suruh kerja. Ia kita kami member. Ia baru suruh kerja. Bas fiar leh. Kami side mana tu? Kita member. Kita side baru kerja. Ani yang mat lupa kan, dia sudah hari jauh era, dia fokus start meeting, sesuatu dalam meeting, dia okay.
Suits.
ल छैठो पनि भयो हजुर नम्बर 6 डन है आरे भन्नु छ 6 नम्बर भाइ यो नम्बर 6 बिन देयर डन दैट दे बिन देयर दे उ ब्रिंग इट ऑन नम्बर 7 How do you feel? कस्तो रमाइलो भयो है छ एउटा सिद्धियो अब एउटा बाँकी छ नौ एउटा भइदियो हुन्थ्यो जस्तो भएको छ घुम्नु पर्छ जस्तो